tu so, saya nampak muka Adilah pucat. Saya tanya Adilah, ayang, macam nampak hantu je. Masa tu Adilah kata, Ayang ingat abang yang tiup muka Ayang. Masa tiup, tiup apa? Hai, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya insyaallah. Hari ini saya nak sambung kisah daripada buku Usaha basikal, buku yang mengisahkan tentang pengembaraan saya bersama dengan isteri mengembara ke 14 buah negara bermula daripada Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Nepal, Pakistan, China, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan, Iran, UAE dan Arab Saudi. Selama 15 bulan dan kami hanya bermula dengan 1900 ringgit sahaja. Saya nak minta maaf banyak-banyak kepada you all semua Sebab dah 5 bulan saya dah tak buat video Disebabkan banyak perkara yang tidak dapat dielakkan Dan saya terpaksa utamakan masalah tersebut Tapi insya Allah saya akan teruskan video ini Comeback Israel InsyaAllah Insya Allah kita akan bersungguh-sungguh Untuk habiskan kisah pengembaraan kami ini sampai ke Mekah Sekarang ini baru 4 buah negara Tinggal lagi berapa? 10 buah negara Dan kenapa saya nak teruskan? Disebabkan saya akan terbitkan buku yang terbaru Iaitu buku Ustazah Basikal versi 2 2023 Okey, versi yang lama Ramai saya dapat respon berat buku dia Lepas tu, buku dia tak boleh bawa nak travel Lepas tu, dia punya kertas dia tu silau Tak boleh nak baca sambil baring dan sebagainya So, versi yang terbaru ni Dia lebih ringan Dia ada QR code untuk setiap topik Dan kalau dah malas nak baca Boleh tengok video terus Maksudnya, kalau nak dengar suara Contoh seseorang macam Cerita tentang Shogun Kameda Saya ada cerita macam mana Shogun Kameda ni cakap bahasa Melayu You all boleh terus je scan dan terus masuk ke dalam YouTube insyaAllah. Okay, dan buku ni adalah jilid yang pertama. Kami akan terbitkan sebanyak 5 buah jilid. So, maksudnya jilid sampai ke Mekah dan semua bab akan ada QR Code. Sebab tu, video kembara ke Mekah ni perlu dihabiskan. Dan apa lagi kelebihan buku yang baru? Dia ada checklist. Bagi siapa yang baru nak mula travel, dia ada checklist. Dan setiap negara ada checklist. Apa yang penting dibawa? Apa pilihan tambahan yang perlu dibawa? Itu adalah kelebihan dia dan dia lebih ringan. You you all boleh bawa pergi travel masukkan dalam bag so akan ada 5 buah negara you all boleh buat collection dan insyaAllah kita akan keluarkan satu box khas untuk buku Ustazah Basikal saja. insyaAllah 28 hari bulan saya akan mula buat pre-order you all boleh buat pre-order dekat link yang saya letak dekat description dan insyaAllah pada 15 hari bulan April kita akan mula hantar Okay, so tanpa kita lengahkan masa lagi jom kita sambung cerita Episod yang lepas kami berada di Gorgon di rumah Tuan Badri selama 2 hari dan kami bercadang untuk nak pergi ke Taj Mahal. Dan waktu tu saya tak nak pun pergi Taj Mahal ni cuma kita meraikan isteri kita yang diracuni oleh Syam Bedok Star ni dia kata kau dah datang India ni kau kena pergi Taj Mahal. So kalau kau tak pergi Taj Mahal ni ibarat kau tak datang India macam tu lah lebih kurang. So Adilah ni dia terinspirasi ke teracun ke tak tahulah macam mana kan. Dan kita ni sebagai seorang suami nak meraihkan isteri kita pun meraihkan lah dan masa ah. tu saya cakap ok lah esok kita pergi Taj Mahal dan pada waktu tu Badri dengan Syam dia keluar awal so kami keluar lewat sikit dan sebelum kami keluar sempat lagi lah main golf kat dalam rumah Badri ni dia ada model golf dekat situ Dan masa tu kami plan untuk bawa semua barang-barang kami Sebab kami akan kembali ke New Delhi Kami tak akan kembali ke Gorgon Disebabkan visa dan pasport kami tu ada dekat kedutaan China So kami berharap bila dah balik nanti Visa China dah siap Lepas sarapan kami keluar pukul ke 8.30 pagi Dan kami tutup rumah Badri ni Dan kami pun mulakanlah kayuhan ke arah Agra Agra ni jauh dia dalam lebih kurang 200km Anggaran saya mungkin 3 hari kot baru sampai Dan masa tu kami pun mulakan kayuhan Sampailah 60km dah kayuh masa tu dah saya mula pancit lah Saya rasa macam penat gila lah Dahlah Agra ni dia luar daripada kita punya route tau Nak pergi ke Mekah ni Agra ni tak termasuk Sebab tu saya rasa macam agak rugi Bila kita kayuh keluar daripada route tu saya rasa macam tak berbaloi lah Dan masa tu saya cakap dengan dia lah yang Uh, apa kata kita naik train je lah Sebab rasa macam tak berbaloi ni Kayuh sampai ke Agra Pergi 200km Balik 200km Memang tak berbaloi Dan masa tu Adilah kata Okay tak ada masalah Kami pun pergilah cari train station Dan masa tu train station yang paling terdekat adalah Dekat Palwal Kami berhenti dekat situ Dan saya minta Adilah jagakan basikal Sementara saya pergi beli tiket Masa Adila tengah tunggu dekat luar tu Dia sempatlah record orang sekeliling kan Apa yang menariknya orang-orang kat India ni Dia punya dress up dia tak in Pakai baju kemeja kan Pakai baju petak-petak Yang lelaki lah Yang perempuan still pakai sari semua kan Agak menarik juga pemandangan dekat kawasan Palwal ni Saya pun masuk lah dekat kaunter Dan saya tanya berapa harga tiket untuk pergi ke Palwal Maksud tu excited gila nak beli kan Lah harga tak mahal pun Seorang adalah RM150 Kalau di convertkan kepada duit Malaysia Baru RM10 Aku punya lah aku ni nak kena ikut duit kan Untuk nak pergi ke Agra ni Rupanya dalam RM10 je So saya belilah untuk dua orang Dan masa tu saya terus keluar Dan barulah saya perasan Saya lupa nak tanya berkenaan dengan basikal Kami pun pergilah dekat stesen kereta api Untuk menunggu tu Dan pada waktu tu saya tanyalah Diorang ni boleh ke basikal masuk ke dalam kan Dan rupa rupanya basikal tak boleh bawa ke gerabak masa tu Sebab gerabak tu dia bukan bawa bersama dengan barang Dia hanya bawa penumpang Dan saya tanya balik kat kaunter Boleh ke saya nak double confirm kan boleh tak kalau nak bawa basikal Masuk ke dalam kereta api Dan dia kata tak boleh Sebab untuk kali ni Train yang saya beli ni Dia tak bawa barang Dia hanya bawa orang Dan masa tu Alah saya pun rasa macam Macam mana ni takkan nak burn kot Tiket ni kan Lepas tu saya minta cadangan Dengan orang kat kaunter tu Apa cara lain Untuk kami pergi ke Agra ni Dan dia kata You all boleh naik bus Dia kata Okeylah kalau macam tu Saya tanya boleh tak refund Tiket ni Dan Alhamdulillah Dia bagi refund Kita ni AJK keuangan Memang kena jaga duit lah Tak boleh lah Burn macam tu je Dia bagi refund 50% Dapat lah Alhamdulillah Masa tu saya cakap dengan dia lah Yang kita, kita, pergi naik bas lah Dan kami pun mulalah Pusing dekat Pekan Palwal tu Pekan dia tak besar sangat Tapi kami tak jumpa Kat mana tesen bas Dan kami pusing Pusing-pusing tak jumpa Dan saya tanyalah Saya ni masalah sikit Kalau tanya dengan orang India ni kan Sebab kadang-kadang Dia punya jawapan tu Bertambah sesat kita orang ni <laughs> So, masa tu kita orang cari punya cari sampai lah kami nampak orang tahan bas. Dan rupa-rupanya nak pergi ke Agra ni, kat situ tak ada stesen bas. Kita kena tahan. Dan masa tu saya cakap, alamak macam mana yang aku nak tahan? Bukan aku tahu pun bas mana yang akan pergi ke Agra ni. Saya pun tahan semua bas. Saya minta Adilah yang tahan bas Adilah ya. ni dia tak segan sikit macam saya. Saya ni segan sikit kalau nak tahan bas ni. So, kami pun macam orang gila lah tahan bas dekat tepi jalan tu. Dan satu-satu bas yang kami tahan, kami tanya, Agra? Agra? Ada yang kata tak? No, no, no. Nehi, Nehi. Nehi je ha, orang Agra. So, masa tu, tu ada seorang lelaki ni, dia boleh cakap bahasa Inggeris. Dia nampak kami ni macam struggle kan cari bas kan. Dia kata, oh bas pergi Agra, nombor dia macam ni. Bas dia warna macam ni. Tak apa, tak apa. Saya tahankan, dia kata. Alhamdulillah. Satu kelegaan lah untuk kami pada waktu tu. Dan dia pun tahan satu bas. Masa tu dalam bas tu penuh dengan orang. Bas tu terpaksa tunggu untuk kami cabut satu-satu barang dekat basikal dan campak dekat atas bas. Ha? Dia campak tu diikat lah. Maksudnya kami punya basikal tu diikat lah dekat atas bumbung. Yang menariknya, bas dekat India ni semua benda boleh naik tau dekat atas bas motor pun boleh letak dekat atas bas tu <laughs> ayam kambing lagi lah kan. boleh letak kat atas bas tu dan Alhamdulillah kami dapat masuk ke dalam bas harga untuk bas dia mahal sikit untuk seorang termasuk dengan basikal adalah dalam lebih kurang RM46 kalau duit India tu lebih kurang dalam RM700 rupiah seorang dalam RM46 macam tu but it's okay lebih murah lah sebelum ni sebenarnya saya survey kenapa saya tak nak pergi Agra sebab saya pernah survey pergi ke Agra ni berapa masa saya pergi survey dekat Tourism India dekat New Delhi masa tu dia charge tahu berapa? dia charge rm rupiah bersamaan dengan RM1,300 seorang sebab tu saya kata dengan Adi lah Abang tak nak pergi Agra Tapi kalau naik bas RM46 ni tak ada hal lah Tapi kalau kena sampai RM30,000 boleh koyak babe. Dan masa tu saya kongsi lah Kisah harga ni kan Dekat Facebook Dan ramai orang kata itu adalah skamer yang terancang Oh Alhamdulillah tak kena kami pun naik bas sampailah ke Agra. Masa tu kami tak sempat lunch. Kami sampai ke Agra masa tu sampai dah pukul 8 malam. Masa tu memang dah penat gila dah. Masa tu memang dah lapar semua. Saya cakap dengan dia lah tak apa yang kita check in nanti. Masa tu Amirul, Aiman dengan Syafiq dah sampai ke Agra dah. Diorang dah check in hotel. Diorang dah sampai malam sebelum tu. So saya cakap kita check in hotel yang samalah dengan diorang ni. Dah lepas check in barulah kita makan. So kalau kita makan sekarang ni takut sampai kat sana lewat. Saya telefon Amirul. Ada dekat mana? Dan masa tu dia kata ada dekat satu hotel ni yang jauh dia sebenarnya adalah 10 km daripada tempat lokasi yang kami turun ni dan masa tu dengan uh, struggle penatnya kita bawa turun basikal daripada bas barang-barang semua daripada bas dan kami pun ikat beg dekat atas basikal untuk mula kayuh sampailah ke hotel so dalam keadaan penat tu mamai-mamai macam tu kami pun kayuh sampailah ke hotel di mana tempat Amirul sampai kami sampai dalam pukul 10 malam macam tu Dah penat gila dah Kami pun masuk Adilah terus duduk dekat atas sofa Punyalah penat kan Dan saya pun terus pergi kaunter Saya tanya dia Boleh tak kalau nak check in Malam ni untuk dua orang Dia kata boleh Masa tu dia minta pasport Dan masa tu barulah saya teringat Yang kita orang ni tak ada pasport Dan masa tu saya cakap Eh kita orang ni tak ada pasport uh, Macam mana eh Okay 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 Dia kata kalau tak ada pasport tak apa Ada tak nombor visa India yang kami apply Dan saya cakap Saya lupa nak tangkap gambar visa India dekat pasport tu Masa tu dia kata Minta maaf tuan Saya tak boleh check in kan you all ke hotel ni kalau tak ada nombor visa tak ada pasport masa tu saya merayu lah puan kita orang ni dah kayu basikal daripada Malaysia ni saya ni daripada New Delhi ni datang ke sini kayu basi ni tolonglah tolonglah kami nak masuk kami nak rehat ni kami penat sangat ni pasal dia kata sebenarnya bukan saya tak nak tolong kalau you all tak ada pasport tak ada visa kalau kantoi dengan pihak berkuasa kami akan didakwa so kami tak nak ambil risiko dengan mengambil turis yang tak ada pasport tak ada visa okeylah kalau macam tu masa tu saya pun tak tahu nak buat apa kan saya cakap dengan Adilah yang kita tak boleh check in ni sebab kita tak ada pasport ni masa tu baru saya teringat eh Okey, dia tak telefon Amirul lagi. Saya pun telefon Amirul. Masa tu Amirul Syafiq dengan Aiman dia tengah makan. Saya cakap, "Eh Amirul, tolong sikit ni aku ada masalah ni tak boleh nak masuk bilik ni cuba orang datang sini dia orang ni baru habis makan dia kata tak apa tak apa sekejap nanti kita orang sampai dia orang ni pun sampai ke lobby masa tu saya cerita lah Amirul Amirul kita orang ni tak boleh masuk ni sebab tak ada pasport ni cuba, cuba tolong slotok top sikit <laughs> masa tu Amirul pun cakap dengan kaunter ah, cerita-cerita ending dia tak boleh juga kami memang tak boleh check in kalau tak ada pasport dengan nombor visa so kami carilah dalam gambar dalam handphone ada ke tangkap gambar visa so memang tak ada So, ini pengajaran untuk you online eh, bagi siapa yang nak travel dekat luar negara, tak kisahlah mana-mana negara, pastikan tangkap gambar pasport tu, tangkap gambar visa. Supaya apa? Kalau pasport hilang, sekurang-kurangnya ada gambar pasport dengan gambar visa. Dan uploadkan gambar-gambar tu dekat email, macam tu. Supaya kalau handphone pun hilang, kita boleh download balik kita punya gambar visa dengan pasport tu, sangat penting. So, itu apa yang kami belajar dekat India. Dan masa tu saya cakap tak apalah Mirul Kita orang pun dah penat gila ni lah. Saya pun tak nak lah berlawan dengan orang counter ni dia dah tak bagi memang tak ada rezeki lah kan Saya cakap tak apalah kita orang keluar Kita cari hotel kat luar Mungkin lah ada hotel kat luar boleh beri Belas ihsan kan Dan masa tu Mirul kata minta maaf Amat Kita orang tak boleh nak tolong lah saya cakap tak apa, tak apa. Bukan salah dia orang pun, salah kita orang lah yang tak tangkap gambar visa tu kan. It's okay. Dan kita orang pun dengan penat saya cakap, yang jomlah kita cari hotel dekat luar. Mungkin ada rezeki kot kita kat luar. So, kita orang pun kayu dekat kawasan Agra tu untuk mencari hotel. Hotel kat situ sangat banyak. Dan masa tu, ada beberapa orang yang uh, panggil, eh, main, main sini, tidur kat sini, hotel kat sini kan. Dan sebelum saya masuk, saya cakap, kita orang tak ada pasport. Boleh tak terima kita orang? Dan majority kata tak boleh lah. Kita orang memang tak boleh terima sebab kat sini Kawasan sini terkawal kalau kantoi ambil turis tanpa ada pasport dia orang akan didakwa so kita orang pun almost give up dah masa tu masa tu dah pukul 11 lah penat sangat masa tu saya tanya lah dengan orang sekeliling tu kat sini kat mana tempat yang kita orang boleh nak tidur tempat awam untuk kita orang nak tidur yang tak bayar-bayar dan dia orang kata mungkin boleh tidur kat train station dekat agrakan saya cakap dengan Adi lah jomlah kita pergi kan dan masa tu dah pukul 11 lebih kita orang memang dah lapar gila kan. memang nak cari restoran pun semua restoran dah tutup lah boleh tahan juga kat India ni malam-malam dia tak ada mamak macam kita dia orang ni memang tidur awal dan masa tu dah pukul 11.30 masa tu saya cakap je lah yang jom kita pergi agerakan dan masa tu saya buka map 10km lagi nak pergi ke agerakan tu kita orang memang penat gila lah masa tu menggagahkan jugalah kayuh sampai ke agerakan tu masa tu dah senyap lah memang orang semua dah tidur dah kecuali binatang-binatang yang berkeliaran masa tu ada anjing lembu, babi kita orang macam jakun gila tau tengok babi-babi ni dia lepak kat tempat-tempat sampah semua kan ha, macam heaven gila lah dekat tempat-tempat sampah kat Malaysia tak ada so kita rasa macam something new ni dan kita ambung kayuh sampailah ke agrakan Sampai kat agrakan tu masa tu ramai gila manusia yang tengah tidur dekat atas lantai. Oh, masa tu rasa ini ke tempat yang kita nak kena tidur ni kan. Bukan manusia je yang ada tidur kat situ. Anjing ada, lembu pun ada dekat situ tidur sama-sama kan. Okeylah, memang dah tak ada pilihan lah. So nak tak nak memang inilah tempat tidur kami malam ni dan masa tu Adilah dia tak cakap apa-apalah. Dia memang serahkan tugas uh, untuk mencari tempat tidur tu pada saya. Dan masa tu kami pun carilah mana ruangan kosong untuk kami nak tidur kan. Dan semua orang tidur dekat tengah-tengah, tengah-tengah jalan, tengah-tengah kawasan lapang, semua orang tidur dekat situ. Tapi tak ada langsung orang tidur dekat tepi-tepi dinding. Saya rasa macam pelik kan, selalunya kalau tempat-tempat awam ni orang akan cari side-side tepi dinding kan. So, kita orang pergilah dekat tepi dinding untuk nak parking. Kita tidur sini lah kan, masa tu ada ruang kecil sikit. Okeylah, kita tidur sini. Sampai je dekat dinding tu, masa tu memang kena tutup hidung, babe. memang kena tutup hidung. Sebab tak tahan bau hancing <tid> Dekat tepi dinding tu Patutlah orang tak tidur dekat situ Sebab situ adalah kawasan sasaran tembakan <tid> So memang tengik gila bau dekat situ Dan kami memang tak ada pilihan Melainkan parking juga dekat situ Masa tu kata macam dah penat gila dah Tak ada pilihan lain lah Tidur je lah yang dekat sini Dan masa tu kata Bang nak pasang kemah ke? Saya cakap tak payahlah pasang kemah ni nanti Orang semua tertarik dengan kemah kita Kemah kita dah lawan oren <tid> Dan Lepas tu kita pun tak apalah tidurlah dekat situ. Saya cakap kita susun dua basikal dan kita letak baju hujan dekat atas tu, kita letak sleeping mat kat bawah, kita tidur kat situ je. Bau ni tak apalah, kita dah tidur Hilanglah bau dekat sini kan. Dan masa tu Adila pun setuju. Ya, eh, dan masa tu perut kita orang lapar gila lah. Adila kata nak masak ke? Saya cakap tak payah masak lah. Esok lah kita makan. Adila pun dia kata okey lah. Bang, kita ada kurma ni. Kita makan kurma dulu eh. So, saya pun okey je. Dan kita orang tak sempat mandi pun. Lepas makan kurma tu je, terus baring, terus blackout. Terus hilang <laughs> Hilang terus memang Ngantuk gila pada waktu tu pada keesokan harinya saya terjaga pada waktu subuh Masa tu saya set jam Dan saya kejut Adilah yang dah subuh ni jomlah bangun Dan masa tu Adilah pun dia kata Haa ah, okey, okey. bangun bangun Tapi mata dia tak buka lagi <laughs> Dan saya cakap ok lah takpelah abang pergi toilet dulu Dan masa tu saya tinggalkan Adilah dekat tempat tidur tu Saya pergi ke toilet dulu sebab apa Pagi tu saya kena masuk tandas awal Sebab tandas dekat situ ada tandas awam kalau dah siang mesti ramai gila orang nak masuk kan so saya pun pergilah ke, ke tandas masa tu apa yang menariknya tandas ni kena bayar satu yang kedua adalah tandas dia tu tak ada pintu dia ada langsir je kalau orang selak tu memang boleh nampak terus eh, tapi waktu tu tak, tak ramai orang yang bangun lagi saya orang yang di antara orang yang terawal lah yang bangun dan saya pun pergi mandi dan selepas saya mandi dan ambil uduk semua saya pun baliklah ke tempat yang adalah tengah tidur ni bila sampai je dekat tempat dekat basikal tu saya nampak, tu saya nampak muka Adilah pucat saya tanya Adilah ayang macam nampak hantu je masa tu Adilah kata ayang ingat abang yang tiup muka ayang masa tiup tiup apa macam ni masa ayang tidur ada bunyi hembusan tau hembus-hembus kat muka ayang ingat kan abang hembus muka ayang tu nak kejut bangun tidur bila ayang buka mata je ada lembu dekat depan muka semua <laughs> so, tu ayang terus tu bangun lah cuma lembu besar gila dekat depan muka masa tu lepas tu saya cakap ah, ha, tu lah abang kejut tak nak bangun memang apa suruh lembu tu yang kejut <laughs> yang dah lah bangun-bangun dah nak siang dah ni nak solat subuh ha, dan masa tu Adilah pun dia pergi siap-siap dia pergi mandi dan kami pun solat Masa tu saya solat dekat Kawasan lapang tu Dan Adilah pun solat dekat situ lah Itulah kisah malam pertama Dekat agrakan tu Dan selepas tu Kami pun siap-siap lah Dah siang tu semua Orang semua dah, dah bangun Kami di antara orang yang terlewat jugalah Bangun pada waktu tu Kami dah bersiap-siap Dan masa tu ada seorang lelaki ni datang Dia nak betulkan zip ha, Dia ada servis Betulkan zip masa tu Dan saya teringat Saya punya zip banyak gila Yang rosak kan ha, Dan saya pun panggil dia lah Untuk betulkan Saya punya zip bag masa tu masa tu ramai dah orang yang dah bangun dan kami bersiap-siap masa tu Dan kami terus nak pergi ke Taj Mahal masa tu Dan masa tu kami mula kayuh. Benda pertama yang kami cari adalah sarapan Masa tu sebab lapar gila Sebab daripada semalam Lunch tak makan Sampai lambang-lamang tu Sampai dah sarapan pagi tu Susah tau nak cari makanan Muslim Lagi-lagi waktu sarapan ni So masa tu kami ditahan Oleh owner kepada kedai cincin masa tu Dia Muslim dia kata Dia, dia ngaku diri dia Muslim lah Kita nampak experience dia pun macam orang Islam kan Dan dia ajak masuk Dia ajak minum chai kan So dia orderkan chai kat luar, dia bawa dan dia jamu kami pada waktu tu. Dan saya tanya, dekat mana kita boleh makan sarapan kat sini? Orang memang lapar gila. Dia kata, nak makan apa? Saya cakap nak makan nasi sebab daripada semalam tak makan. Dan dia kata, oh ada satu penjual nasi biryani naik atas motor dekat uh, roundabout, dekat simpang depan tu. Pergilah beli kat sana. Lepas tu dia kata, makanlah kat sini dia kata. Lepas tu kami pun pergilah ke motor tu dan memang dia jual atas motor lah biryani dia kan. Dia hidangkan nasi tu bukan masuk dalam tapoy, eh? bukan masuk kat dalam plastisin plastik. Cusin Polistrin <laughs> Dia tak masuk masukkan dalam polistrin Dia letak dekat atas surat khabar Dan masa tu saya tengok Ini kalau dekat Malaysia ni Letak atas surat khabar macam tu je Memang kena viral ni kan Tapi dekat India benda tu biasa lah So kita ni dah ada dekat negara orang Kita layan je lah kan Cara macam tu So kami pun pergilah ke kedai cincin tu Untuk kami makan Dan kami pun bersembang lah Dengan uh, owner kedai cincin tu Kami cerita lah Kami dalam perjalanan daripada Malaysia Sekarang ni dah sampai kat India Kami nak pergi sampai uh, ke Mekah masa tu dan hari ini kami nak pergi ke Agra selepas kami makan Adilah kata berdekatan dengan kawasan sini ada satu madrasah dan masa tu Adilah ajak jom bang kita pergi ke madrasah ajak dan saya pun kata okeylah tak apalah tak ada masalah pun kami pun pergilah ke madrasah tu masa tu kami masih ada lagi duit untuk nak berikan sumbangan so saya rasa dekat madrasah ni bolehlah kita sampaikan sumbangan tu dan bila sampai je dekat madrasah tu nampak ramai budak-budak dekat situ dan dekat dalam madrasah tu ada surau dewan solat dan masa tu saya cakap dengan Adilah tak apa bang nak singgah solat duha sekejap dan masa tu Adilah duduk kat luar dan dia jaga basikal sebab dekat kawasan India ni perempuan tak boleh masuk kat dalam masjid sesuka hati so Adilah ni tak masuk lah dan masa tu saya pun solat duha bila saya keluar saya nampak Adilah ni tengah sembang dengan budak-budak ni ayam dengan itik lah cara sembang dia Wah Lagi lagi

Tadi lah tanya Ada mudir tak mudir Dia macam tak faham mudir tu apa kan Dan dia kata mudir tengah tidur Tengah kailullah dia kata Okey lah tak ada masalah lah Masa tu kami bagi duit Dan memberi pesanan kepada budak-budak ni Yang paling besar Kita cek yang paling besar Kita bagi duit untuk serahkan kepada mudir Assalamualaikum Wahid Waalaikumsalam Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, oh, again. Segeri, segeri. 1, 2, 3. Tingin, limi, limi, limi. Ha. 1, 2, 3. Assalamualaikum. Wa Waalaikumussalam warahmatullahi. saya pun pusing tengok budak-budak ni basuh baju kan. teringat waktu zaman asrama dulu kan. Dulu Ok selepas daripada madrasah tu kami pergi ke Agra Fort dengan Taj Mahal lah Dan masa tu kami nak tangkap gambar basikal dengan Taj Mahal Ok tapi basikal memang tak boleh masuk So kami nak cari port yang dekat luar, yang daripada luar tu boleh nampak terus Taj Mahal. So, kami keluarlah jauh sikit daripada Taj Mahal tu dan kami jumpa satu ruang yang boleh nampak Taj Mahal tu boleh nampak basikal dan nampak kami sekali. Kami nak masuk dua-dua orang dalam satu gambar tapi tak boleh kan sebab tak ada stand yang proper kan. Dalam masa tu saya minta lah orang tempatan dekat situ tolong tangkatkan gambar kita orang kan. Saya tangkatkan gambar dia orang cantik. Dia orang tangkatkan gambar kita orang tu asal boleh je. Tak kisahlah. Janji ada gambar bersama dengan uh, Taj Mahal tu. Sebelum kami masuk ke Taj Mahal ni Kami ada nampak orang jual postcard Postcard India lah Dan masa baru saya teringat Saya belum lagi beli postcard untuk nak dijual Dan masa saya pun belilah postcard untuk dihantar ke, ke Malaysia dan waktu kami dah kayuh semua Ha, masa tu dah nak senja dah Tapi kami belum masuk lagi Saya cakap dengan Adilah Takpe lah yang kita masuk Taj Mahal esok lah Hari ni kita lepak luar je Abang nak buat time lapse ha, Gambar dekat luar Taj Mahal ni waktu senja Dan masa tu saya pun pacak lah kamera Untuk rakam moment time lapse tu Dan pada waktu tu lah Bateri pula habis Tengah rakam bateri habis Tapi tak tahu macam mana Footage tu pun dah tak ada Itulah hari pertama Dan masa tu Saya cakap dengan Adilah Malam ni kita nak tidur mana Memang tak ada pilihan lain lah Sebab memang kami belum ada pasport lagi Kat mana kami nak tidur tak ada tempat lain selain dekat agrakan tu so hari yang kedua kami tidur dekat agrakan ok so minggu depan saya akan cerita hari yang kedua kami berada di agra insyaAllah dan macam mana kami masuk ke Taj Mahal adakah mahal ataupun murah <tosan> dekat Taj Mahal tu saya akan kongsikan dekat episod yang akan datang insyaAllah so sedikit hikmah dan renungan daripada saya jika kita tak ikut undang-undang manusia di atas dunia ni pun dah memberikan malapetaka Apatah lagi kalau kita tidak mengikut undang-undang Islam. Boleh jadi kita akan dapat malapetaka di dunia dan di akhirat. So, sama-samalah kita mengikut undang-undang yang disediakan dekat atas muka bumi dan undang-undang yang telah disediakan oleh Allah SWT kepada kita sebagai hambanya di atas muka bumi ini. InsyaAllah, saya...